Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Jamil dan rakan-rakan Saya mewakili kumpulan 6 akan membentangkan tajuk Kesan penggunaan gadget kepada akhlak daripada perspektif murid Kumpulan kami terdiri daripada 6 orang Yang pertama saya sendiri, Norbalgis Yang kedua, Khairunisa, Nisa Yang ketiga, Aimi Husna Yang keempat, Pucu Saidatul Nafisa Yang keempat, Faridatul Aida Dan yang terakhir, C. Nurul Anis Anishah Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Balkis binti Shah Fauzi, nama metrik MP157426. Hari ini saya ingin membentangkan kajian bertajuk kesan penggunaan gadget terhadap akhlak pelajar. Seperti yang kita sedia maklum, gadget kini menjadi sebahagian daripada kehidupan pelajar. Walaupun banyak manfaatnya, penggunaan ini penggunaan yang berlebihan boleh memberi kesan negatif terutamanya kepada akhlak dan tingkah laku. Kajian ini dijalankan untuk melihat sejauh mana penggunaan gadget mempengaruhi akhlak pelajar, bagaimana corak tingkah laku mereka berubah dan apakah tindakan yang boleh diambil oleh guru. Keedah yang digunakan adalah soal selidik secara atas talian, data dianalisis secara deskriptif berdasarkan kekerapan dan peratusan. Hasil kajian menunjukkan bahawa kebanyakan guru bersetuju penggunaan gadget yang tidak terkawal memang boleh menjejaskan akhlak pelajar. Kesimpulannya, kajian ini dapat membantu guru lebih peka terhadap kesan gadget dan boleh mengambil langkah awal untuk menanganinya. Saya akan berkongsi sedikit pengenalan mengenai kajian yang dijalankan iaitu kesan penggunaan gadget terhadap akhlak pelajar. Gadget pada hari ini sudah menjadi sebahagian daripada kehidupan harian kita. Ia merujuk kepada alat, alat teknologi moden seperti telefon pintar, komputer riba dan pelbagai lagi peranti digital yang memudahkan urusan seharian. Gadget bukan sahaja digunakan dalam golongan dewasa yang bekerja, malah kini turut dimiliki oleh kanak-kanak, remaja dan warga emas. Perkembangan teknologi yang begitu pesat menyebabkan gadget sentiasa diperbaharui dan semakin menarik perhatian pengguna. Namun, penggunaan gadget yang berlebihan terutamanya dalam kalangan pelajar menimbulkan kebimbangan. Hal ini kerana ia boleh memberi kesan terhadap tingkah laku, emosi dan akhlak mereka. Kajian lepas juga menunjukkan bahawa ketagihan gadget boleh menyebabkan pelajar hilang fokus, cepat marah dan kurang berinteraksi secara bersemuka. Justru itu, kajian ini dijalankan untuk melihat le dengan lebih dekat kesan penggunaan gadget terhadap akhlak pelajar, khususnya dari sudut pandangan guru yang lebih dekat dengan pelajar dalam konteks pendidikan untuk bahagian pernyataan masalah kajian, pada masa kini penggunaan gadget dalam kalangan pelajar telah menjadi satu fenomena yang tidak dapat dielakkan. Gadget seperti uh, telefon pintar, tablet dan komputer riba yang bukan sahaja digunakan untuk berkomunikasi atau berhibur tetapi juga sebagai alat bantu pembelajaran. Namun begitu, timbul pelbagai kebimbangan dalam kalangan pendidik tentang kesan penggunaan gadget yang berlebihan terhadap akhlak pelajar. Guru-guru mendapati bahawa pelajar semakin kurang berinteraksi secara bersemuka, lebih mudah terpengaruh dengan tren budaya luar serta terdedah kepada kandungan yang tidak sesuai. Selain itu, pelajar juga menunjukkan tanda-tanda ketagihan terhadap gadget. Mereka lebih cenderung menghabiskan masa, uh, menghabiskan masa dengan media sosial, permainan video dan kandungan hiburan yang lain berbanding memberi tumpuan dalam pembelajaran. Hal ini turut menjejaskan prestasi akademik mereka. Malah, guru juga berdepan cabaran untuk mengawal penggunaan gadget di sekolah kerana ia sering mengganggu proses pengajaran dan pembelajaran. Oleh itu, masalah ini perlu dikaji dengan lebih mendalam bagi mengenal pasti kesan sebenar penggunaan gadget terhadap akhlak pelajar dan bagaimana guru boleh memainkan peranan dalam menanganinya. Terima kasih itu saja uh, daripada saya dan saya akan paskan kepada ahli kumpulan saya yang lain untuk pembentangan tersebut. Tujuan utama kajian ini adalah untuk mengkaji bagaimana penggunaan gadget mempengaruhi akhlak dalam kalangan murid. Kajian ini dijalankan untuk mencapai empat objektif utama. Yang pertama, menilai kesan penggunaan gadget terhadap akhlak murid daripada perspektif mereka sendiri. Yang kedua, mengenal pasti tahap penggunaan gadget dalam kalangan murid dari segi tempoh masa dan tujuan penggunaannya. Yang ketiga, mengkaji pengaruh penggunaan gadget terhadap proses pembelajaran murid dan yang keempat, menganalisis impak penggunaan gadget terhadap hubungan sosial dan pembentukan akhlak dalam kalangan murid. Kajian ini penting untuk memberi gambaran yang lebih jelas tentang peranan teknologi dalam membentuk akhlak generasi muda masa kini sama ada dari sudut positif maupun negatif. Sekian sahaja pembentangan ringkas saya. Terima kasih atas perhatian anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat doktor dan rakan sekalian. Saya Nur Faridatul Aida binti Muhammad Risan P155624 akan menyambung pembentangan kumpulan kami uh, pada bahagian kajian literatur uh, kajian ini fokus kepada kesan penggunaan gadget terhadap murid khususnya dari segi diri sendiri, pembelajaran dan hubungan sosial. Kebanyakan kajian lepas menunjukkan penggunaan gadget ni ada kesan negatif terutamanya kalau tak dikawal. Contohnya, lebih 70% murid sekolah rendah di Malaysia dah ada akses kepada gadget. Gadget ni termasuklah telefon pintar, tablet dan komputer yang biasanya digunakan untuk bermain, belajar dan tengok media sosial. Menurut kajian lepas juga, kalau Guna gadget terlalu lama, murid boleh jadi cepat marah, susah nak fokus dan juga kurang sabar dan sebagainya. Dari segi pembelajaran pula, dapati prestasi akademik boleh menurun kalau penggunaan gadget uh, pada waktu belajar tanpa pengawasan ibu bapa ataupun guru. Baiklah dalam aspek sosial menurut kajian lepas tunjukkan uh, murid jadi kurang empati dan lebih suka untuk berinteraksi secara maya daripada dunia sel, uh, dunia sebenar tapi bukan semua memberi kesan negatif ya uh, menurut Aziz dan Nor pada 2022, uh, 2019 kata uh, kalau gadget digunakan dengan terkawal boleh membantu belajar dalam pembelajaran mereka Alright, kajian ni disokong juga oleh teori pembelajaran sosial daripada Albert Bandura. Teori ni kata kita belajar daripada pemerhatian dan peniruan. Jadi murid tengok benda negatif dalam gadget. So mereka boleh ikut tingkah laku tu dan inilah yang boleh jejaskan akhlak. Kami cuba mengangkat suara murid kerana banyak kajian yang sebelum ni lebih memfokuskan kepada pandangan guru daripada Uh, pelajar sendiri pandangan guru ataupun pandangan ibu bapa baiklah saya menyambung pada slide ini uh, metodologi kajian kami menggunakan kaedah kuantitatif, uh, maksud saya uh, membuat uh, tinjauan menggunakan soal selidik Soal selidik ni kami mereka khas untuk murid dan diberikan kepada beberapa bahagian uh, soalan tentang kesan gadget terhadap diri sendiri pembelajaran dan juga hubungan sosial kami menjalani uh, kajian ini kepada pelajar-pelajar kerana kami nak uh, tahu sendiri uh, apa kesan sebenar bila mereka menggunakan gadget sampel yang kami pilih ni adalah secara bertujuan maksudnya kami memilih kumpulan yang sesuai dengan topik kajian. Lepas tu kumpulan data kami menggunakan analisis uh, menggunakan statistik deskriptif contohnya peratusan, kekerapan dan mean untuk uh, melihat trend dan corak jawapan mereka. Baiklah, secara ringkasnya kaedah ini membolehkan kami fokus kepada pengalaman dan pandangan murid sendiri, bukan daripada uh, orang lainlah. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Untuk dapatan kajian kami mempunyai empat bahagian. Pertama, demografi responden. Kedua, kesan penggunaan gadget terhadap diri sendiri. Ketiga, Kesan penggunaan gadget terhadap pendidikan atau pembelajaran. Yang terakhir, kesan penggunaan gadget terhadap sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Dr. Jamil dan juga rakan-rakan sekalian. Saya Puteri S.T. Binti Abdul Rahim, nombor matrik P155921. Saya wakil daripada kumpulan 6 ingin bentangkan hasil dapatan kajian mini kami iaitu yang bertajuk kesan penggunaan gadget terhadap akhlak daripada perspektif murid. Pertama mari kita lihat latar belakang responden yang terlibat. Kajian ini telah melibatkan seramai 28 orang murid daripada sekolah menengah. Daripada jumlah ini kita dapat lihat 19 orang ataupun 67.9% adalah murid perempuan manakala 9 orang atau 30 32.1% adalah murid lelaki. Ini menunjukkan bahawa bilangan murid perempuan yang terlibat dalam kajian ini lebih tinggi berbanding murid lelaki. Okay, pemilikan gadget, seterusnya kami turut meneliti aspek pemilikan gadget dalam kalangan responden. Hasilnya menunjukkan bahawa sebanyak 82.1% atau 23 orang murid memiliki gadget sendiri seperti telefon pintar atau tablet. Manakala hanya 5 atau 70.9% tidak memiliki gadget. Daripada dapatan ini juga, kita dapat simpulkan bahawa kebanyakan murid pada hari ini mempunyai akses peribadi kepada gadget sama ada untuk tujuan pembelajaran, hiburan maupun komunikasi. Hal ini menimbulkan persoalan penting adakah penggunaan gadget ini dapat mendatangkan lebih banyak manfaat atau sebaliknya memberi kesan negatif kepada murid seterusnya kesan penggunaan gadget terhadap diri sendiri. Untuk menjawab persoalan tadi, kami telah mengkaji beberapa aspek kesan penggunaan gadget terhadap akhlak daripada perspektif murid. Kami membahagikan permahatan ini kepada beberapa kategori berdasarkan respon yang diperoleh daripada orang soal sedikit. Dapatan kesan penggunaan, pertama 67.9 murid menggunakan gadget lebih kepada tujuan hiburan seperti menonton video, bermain permainan atau melayari media sosial. Sebaliknya, hanya 32.1% sahaja yang menggunakan gadget untuk tujuan pembelajaran. Ini menunjukkan bahawa penggunaan gadget dalam kalangan murid lebih cenderung kepada aktiviti yang tidak produktif yang boleh menjejaskan tumpuan mereka terhadap pelajaran. Seterusnya, 35.7% murid mengaku mereka berasa gelisah sekiranya tidak dapat menggunakan gadget walaupun untuk satu hari. Ini merupakan tanda awal kepada ketagihan Itu digital. Setuju saja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih. Murid. Seterusnya, pengabaian tanggungjawab kami juga mendapati bahawa 25% murid mengakui mereka leka menggunakan gadget sehingga mengabaikan tanggungjawab termasuklah solat, kerja rumah dan tugasan sekolah. Ini membuktikan bahawa tanpa kawalan, gadget boleh mengganggu rutin harian serta perkembangan akhlak murid. Seterusnya, kawalan ibu bapa apabila ditanya tentang pengawasan, sebanyak 53.6% menyatakan penggunaan gadget mereka dikawal oleh ibu bapa namun masih terdapat 46.4% atau hampir separuh murid yang bebas menggunakan gadget tanpa sebarang pemantauan. Ini amat membimbangkan kerana penggunaan gadget tanpa kawalan boleh menedahkan murid kepada kandungan yang tidak sesuai serta membentuk tabiat yang negatif. Seterusnya, soalan kesedaran murid. Menariknya, 64.3% murid menyedari bahawa mereka mengalami perubahan dari segi tingkah laku atau emosi akibat penggunaan gadget yang kerap. Ini menunjukkan bahawa walaupun mereka sedar akan kesan buruknya, namun sukar untuk mengawal atau mengurangkan penggunaan tersebut. Kesimpulannya, hasil kajian ini membuktikan bahawa penggunaan gadget tanpa kawalan boleh memberikan pelbagai kesan negatif terhadap perkembangan diri dan akhlak murid. Antara kes yang dapat dikenal pasti termasuklah pengabaian yang tanggungjawab, ketagihan digital, gangguan emosi dan penggunaan masa yang tidak seimbang. Oleh itu, kami mencadangkan supaya ibu bapa dan guru mainkan peranan lebih aktif dalam memantau serta membimbing penggunaan gadget dalam kalangan murid agar ia dapat dimanfaatkan dengan cara yang lebih sihat dan berfaedah. Hai, Assalamualaikum. Saya Karim Sabinti Halim, berdua metrik B155273 akan membentangkan mengenai kesan penggunaan gadget terhadap pendidikan pembelajaran iaitu hasil dapatan kajian. Dapatan kajian mendapati 100% responden sebanyak 28 orang murid menggunakan gadget untuk membantu dalam pembelajaran mereka. Kemudian terdapat 98.3% responden menyatakan mereka lebih mudah memahami pembelajaran dengan bantuan gadget manakala hanya 10.7% tidak bersetuju. Kemudian 60.7% murid mengakui bahawa mereka sering terganggu oleh aplikasi lain kemudian ketika pelajar menggunakan gadget. Hanya 39.3% sahaja menyatakan tidak terganggu. Seterusnya, 71.4% murid tidak menangguh kerja sekolah walaupun menggunakan gadget manakala 28.6% mengaku mereka menangguh Aa, kerja sekolah mereka. Seterusnya 67.9% murid berasa lebih bersemangat belajar aa, apabila menggunakan gadget. Manakala 32.1% 32 tidak boleh setuju. Hasil daripada soalan aa, kerja siri ini mendapati penggunaan gadget memberi kesan besar kepada pembelajaran dan motivasi murid iaitu ia membantu pemahaman aa, dan semangat belajar tapi ia juga boleh mengganggu kerana aplikasi aplikasi lain dan ia juga menangguhkan kerja-kerja mereka oleh itu penggunaan gadget perlu seimbang dengan disiplin kendiri kemantauan dan aplikasi yang sesuai agar kesan ia memberi kesan tanpa menjejaskan akhlak dan disiplin murid kesan kesan penggunaan gadget terhadap sosial. Lebih kerap berpuas secara dalam talian berbanding berpuas secara bersemuka, 42.9% menjawab ya manakala 57.1% menjawab tidak. Meniru pelakuan negatif daripada kandungan di internet. 17.9% menjawab ya, 82.1% menjawab tidak. Mengabaikan adab ketika bercakap dengan orang sekeliling kerana terlalu fokus kepada gadget. 32.1% menjawab ya manakala 67.9% menjawab tidak. Lebih sukar berkomunikasi secara bersemuka sejak banyak menggunakan gadget. 46.4% menjawab ya manakala 53.6% menjawab tidak. Penggunaan gadget boleh mempengaruhi akhlak seseorang. 83.3% menjawab ya manakala 10.7% menjawab tidak. Secara keseluruhan hampir 90% menyedari bahawa penggunaan gadget memberi kesan kepada ahlak mereka yang menunjukkan tahap kesedaran yang tinggi tentang implikasi moral penggunaan teknologi dalam kehidupan seharian. Kesedaran ini amat penting kerana gadget bukan sahaja digunakan untuk hiburan dan komunikasi tetapi juga mempengaruhi cara murid berinteraksi dengan orang lain serta membentuk tingkah laku mereka. Secara keseluruhannya, gadget memberikan banyak manfaat terutamanya dalam mempercepatkan komunikasi dan memudahkan akses kepada maklumat. Namun, jika penggunaan gadget tidak dikawal, ia boleh membawa kesan negatif seperti mengurangkan interaksi sosial secara langsung, menimbulkan ketagihan dan mengubah nilai-nilai murni dalam diri murid. Oleh itu, walaupun gadget mempunyai pelbagai kegunaan positif, Penting bagi kita semua untuk memastikan penggunaannya sentiasa dipantau agar kesan buruk terhadap akhlak dan sosial dapat diminimumkan. Hasil dari perbincangan dapatan kajian, hasil kajian menunjukkan bahawa pengguna gadget, penggunaan gadget dalam kalangan murid memang sangat tinggi terutama untuk hiburan harian. Ini jelas menunjukkan gadget sudah menjadi sebahagian penting dalam kehidupan mereka. Namun begitu, kajian juga mendapati bahawa penggunaan gadget yang tidak dikawal memberi kesan negatif terhadap tingkah laku dan ahlak murid. Ramai yang mudah meniru perlakuan kasar, kurang beradab dan kadang-kadang mudah hilang kawalan emosi apabila terdedah kepada kandungan yang tidak sesuai. Selain itu, aspek sosial Murid juga terjejas kerana mereka lebih selesa berkomunikasi secara dalam talian berbanding secara bersemuka. Ini menyebabkan kemahiran bergaul seperti bercakap dengan sopan, memberi perhatian dan menghormati orang sekeliling semakin berkurang. Jadi amat Penting untuk kita semua membantu murid mengawal penggunaan gadget supaya ia tidak menjejaskan nilai moral dan hubungan sosial mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada Dr. Jamil dan rakan-rakan sekalian. Saya Cik Nurul Anis Anisha binti Cik Rosli bernombor metrik P155137. Saya akan membentangkan beberapa implikasi yang terdapat dalam kajian ini. Hasil perbincangan dapatan kajian ini menghasilkan beberapa implikasi bahawa penggunaan gajet tanpa kawalan mampu memberi kesan yang negatif khususnya kepada akhlak para pelajar. Okey baiklah uh, implikasi yang pertama yang terdapat dalam kajian ini ialah kurangnya berkomunikasi antara ibu bapa, guru dan kanak-kanak. Penggunaan gajet yang tidak terkawal memberikan implikasi khususnya terhadap komunikasi kanak-kanak sama ada di antara orang dewasa seperti ibu bapa dan guru serta kanak-kanak lain di dalam bilik darjah. Implikasi yang kedua ialah kurang memberi tumpuan. Penggunaan gajet juga memberi implikasi terhadap perkembangan kanak-kanak termasuk kurang memberi tumpuan terhadap sesuatu perkara. Kenapa perkara ini boleh terjadi? Perkara ini terjadi kerana disebabkan penggunaan jenis kandungan jajet yang menarik minat kanak-kanak menyebabkan kanak-kanak tidak mempedulikan keadaan persekitaran mereka. Semakin hari semakin meningkat kanak-kanak uh, yang mengalami speech delay terutamanya 2 ke 3 tahun ke atas. Sekara ini terjadi kerana kurangnya pemantauan ibu bapa terhadap anak-anak mereka jelaslah menunjukkan penggunaan gadget ini memberikan impak yang negatif Implikasi yang ketiga ialah kurangnya penglibatan kanak-kanak di dalam bilik darjah penglibatan kanak-kanak semasa di dalam bilik darjah juga merupakan salah satu aspek yang diambil kira dalam memastikan perkembangan mereka berada dalam tahap yang baik Kajian ini mendapati Penggunaan gadget yang tidak terkawal menyebabkan berlakunya perubahan daripada aspek penglibatan semasa di dalam bilik darjah. Selain itu, penglibatan kanak-kanak yang kurang aktif ini dapat dilihat uh, ketara terutamanya kanak-kanak menjadi kurang mengenali rakan sebaya dan menjadikan interaksi antara rakan sekelas berkurangan khususnya dalam aktiviti secara berkumpulan. Implikasi yang terakhir ialah aspek kendiri dan kesedaran sosial. Aspek kendiri dan kesedaran sosial kanak-kanak merupakan komponen yang dititik beratkan. Sebagai contoh, mereka boleh mengembangkan kepribadian introvert dan lebih suka menyendiri daripada interaksi sosial dengan rakan sebaya mereka. Kesimpulan daripada kajian ini, jelaslah orang dewasa terutamanya ibu bapa sendiri seharusnya dititik beratkan terhadap penggunaan gadget sama ada di rumah. Ibu bapa seharusnya menjadi contoh yang baik terhadap anak-anak dan keterampilan yang baik daripada ibu bapa dapat menjadi ikutan kepada anak-anak. Kasih sayang dan perhatian daripada ibu bapa perlu ditekankan supaya tidak menjadi gadget sebagai sahabat sejati kepada anak-anak sehingga mengabaikan mereka. Selain itu, ibu bapa perlu memberi pemantauan yang berterusan bagi memastikan kanak-kanak bebas daripada sebarang aktiviti yang boleh melemahkan tahap perkembangan mereka dari pelbagai aspek terutamanya perkembangan sosial itu sahaja daripada kumpulan kami sekian terima kasih